Hai, apa khabar warga YouTube? Selamat apa ni menonton video-video dalam channel aku HD Black. Hari ini 15 Mac 2022. Apa yang menarik? Perkongsian Aryandi Tok ataupun seorang guru daripada suku Semai yang berasal daripada Raub Pahang bercerita berkenaan dengan satu perayaan menarik yang hanya disambut secara setempat iaitu di kawasan Raub Pahang ataupun lebih tepat di kalangan suku kaum Semai di kawasan Raub Pahang sahaja. Perayaan tersebut ialah perayaan Pakoh ataupun Pakoh ini adalah sejenis, sebenarnya yang saya dengar adalah sejenis makanan, dan perayaan ini berkait rapat dengan apa ni semangat padi. Jadi apapun, jom kita dengar perkongsian daripada Cikgu Aryandi Tok, ya. Cikgu Aryandi Tok yang sekarang tengah mengajar ataupun beliau seorang guru yang mengajar di Sekolah Kebangsaan Kuala Koyan di Pahang juga, dan beliau berasal daripada apa ni Pos Atak Raub Pahang. Jadi jom kita tonton ataupun kita layan dan kita dengar perkongsian Cikgu Aryandi berkenaan dengan perayaan Pakoh. Kebetulan hari ini semasa saya merakamkan video ini, 15 Mac 2023 merupakan tarikh yang memang tetap perayaan Pakoh diadakan pada setiap tahun pada tarikh ini, 15 hari bulan Mac 2023, dan setiap tahun yang akan datang pun tarikh yang sama, 15 Mac juga. Jadi jom kita dengarkan apa itu perayaan Pakoh bersama dengan Cikgu Aryandi. Jadi jangan lupa subscribe dan juga support channel Cikgu Aryandi. Beliau ada juga channel ini di ruangan YouTube. Jadi banyak perkongsian menarik berkenaan budaya masyarakat orang asli juga di channel beliau. Jadi sama-sama kita support beliau juga. Dan jangan lupa ke link video asal untuk video yang akan kita kongsikan di sini sekejap saja lagi. Jom kita bersama dengan Cikgu Aryandi berkenaan dengan perayaan Pakoh 15 Mac setiap tahun. Silakan Cikgu. Okey, selamat sejahtera kepada semua. Hari ini saya akan terangkan kepada anda iaitu salah satu perayaan orang asli yang khususnya diraikan oleh masyarakat orang asli Semai di Pahang. Pakoh ialah sejenis makanan tradisional orang asli yang dibuat oleh masyarakat orang asli Semai di daerah Raub. Pakoh adalah padi huma ataupun padi bukit yang dimasak di dalam satu sejenis daun lerek. Lepas tu dia letak macam kita buat lepat, letak dalam daun lerek. Lepas tu kita masukkan dalam buluh. Dia akan jadi sejenis makanan yang dinamakan sebagai pakoh. Yang meraikan perayaan ini adalah masyarakat orang asli Semai di daerah Raub. Tetapi tak semua kampung di daerah Raub yang ada Semai dia meraikan benda yang samalah, dan perayaan ini lebih kepada bersifat setempat. Perayaan ini diraikan pada setiap tahun iaitu pada tarikh 15 Mac. Perayaan Pakoh ni diraikan sebagai tanda berakhirnya masa menuai padi bukit ataupun padi huma. Sebab yang kedua adalah sebagai tanda menghargai semangat padi yang telah memberikan kami rezeki makanan, iaitu dengan memberikan padi huma pada setiap tahun. Kalau ikutkan pada versi asal, perayaan Pakoh ni adalah lepas sahaja padi bukit ataupun padi huma ni dituai, Tok Halak akan berpakat dengan masyarakat kampung untuk menghasilkan beras daripada padi bukit. Selepas tu penghasilan beras daripada padi bukit tersebut dijalankan di rumah Tok Halak. Selepas dah jadi beras, Tok Halak akan berpakat lagi sekali dengan penduduk kampung untuk memasak pakoh tadi. Lepas tu bila dah siap pakoh, masyarakat kampung akan mengagihkan sama ratalah kepada semua masyarakat kampung tersebut, dan apabila ada lebihan daripada agihan tersebut, pakoh itu akan dimakan di rumah Tok Halak dengan disertakan sekali lah dengan
makanan lain seperti daripada sumber hasil hutan, contohnya macam ikan-ikan sungai. Selepas sahaja semua benda dah siap, dah selesai, maka Tok Hala akan menetapkan satu tarikh khusus untuk buat sewang. Buat sewang tersebut adalah untuk tanda menghargai semangat padi, lepas tu supaya proses untuk kita hasilkan padi bukit pada masa akan datang dipermudahkanlah bila kita dah buat sewang ni sebagai satu persembahan penghargaan kepada semangat padi. Disebabkan faktor peredaran zaman dan Tok Hala untuk memulihkan semangat padi pun dah tak ada, jadinya perayaan ini telah diubah suai lah diikut zaman. Contohnya macam pakoh tersebut digantikan dengan lemang, sama macam hari raya. Tetapi ada jugalah yang kekalkan tradisi masak pakoh ni tapi dengan menggunakan beras biasa je lah, bukan beras padi huma ataupun padi bukit tadi. Antara sebab kita perlu meraikan perayaan pakoh ni pada setiap tahun adalah dia sebagai salah satu usaha untuk kita mengekalkan tradisi kita supaya dia tidak lapuk ditelan zaman lah. Dan selain itu, ia juga memberi kesedaran kepada generasi baru supaya ingat dari mana asal-usul dia, dia ingat jati diri dia, dia ingat kepercayaan dia dan cara hidup lama kita sebagai masyarakat orang asli. Yang terakhir sekali adalah pada perayaan Hari Pakoh tersebut, itu adalah waktu yang sesuailah untuk kita mengeratkan silaturahim dengan sanak saudara yang mana kerja di luar. Semua akan balik kampung dan merayakan perayaan tersebut. Okey, sekian saja video pada kali ini. Ringkas saja. Kalau anda ada apa-apa komen ataupun pendapat, anda boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Kalau anda suka video ni, sila tekan butang like dan share. Jangan lupa subscribe. Bye. Ya, itu dia tadi perkongsian daripada Cikgu Aryandi. Menarik kan? Pakoh itu adalah sejenis makanan. Makanan yang di apa ni? Makanan yang dibuat daripada padi huma ataupun padi bukit lah. Kalau temuan belah sini kita panggil padi huma. Di sana mungkin padi bukit. Jadi perayaan ini berkait rapat dengan semangat padi yang mereka usahakan supaya hasilnya akan terus ada setiap tahun apabila mereka apa ni menuai dan juga apabila mereka bercucuk tanam lah. Ya. Jadi perayaan pakoh ni adalah, nama pakoh itu sendiri berasal daripada sejenis makanan yang dibalut dengan daun lerek dan dimasak dan dimakan bersama makanan-makanan yang apa ni lauk pauk daripada hutan lah. Ya. Kalau eksotik, memang akan eksotik lah. Ya. Macam biasalah ya, masyarakat orang asli. Dan makan dengan ikan-ikan sungai juga. Ya. Dengan sayur-sayur kampung. Itu adalah juadah tradisi yang memang saya suka pun sampai sekarang. Okey, apapun, terima kasih kepada Cikgu Aryandi yang memberikan perkongsian yang sangat menarik. Bagi saya, perkongsian ini sangat penting kerana generasi baru kena terus mengetahui dan terus mengamalkan budaya sebegini. Bukanlah kita nak mengaitkan dia dari segi agama dan kepercayaan, kita anggap ia adalah satu budaya hidup dan juga ianya sebagai satu cara untuk masyarakat kita orang asli meraihkan perayaan, dan dalam masa yang sama ianya dapat mengeratkan lagi tali persaudaraan sesama masyarakat orang asli yang kebanyakannya mungkin ada yang bekerja di luar. Dan pada tarikh itulah 15 Mac ni, contohnya untuk perayaan pakoh ni, mereka boleh datang ke kampung ataupun mereka akan balik ke kampung berjumpa sanak saudara. Itu adalah satu perkara yang cukup bagus ya, dalam kehidupan kita untuk mengekalkan jati diri, untuk kita ada rasa sayang kepada budaya dan juga asal-usul kita sebagai masyarakat orang asli. Okey, terima kasih. Itu sahaja perkongsian saya untuk kali ini. Saya review sedikit video daripada Cikgu Aryandi. Semoga Cikgu Aryandi terus maju dalam konten-konten beliau di YouTube dan kita support beliau, walaupun beliau seorang guru tapi beliau juga rajin membuat konten di YouTube dan banyak konten beliau sangat bermanfaat dan dibuat secara cantik dan juga tersusun
untuk khalayak YouTube, di ruangan YouTube dan juga di medium media sosial lain. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like dan share channel Aryan Dito. Dan juga terima kasih kepada anda yang menonton video-video dalam channel saya HD Black. Semoga kita jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, like dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.